Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Haryati binti Abdul Hamid. Saya tinggal di Putrajaya. Saya merupakan seorang penjawat awam yang berkhidmat di salah satu agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri. Upline saya ialah Puan Rosidah binti Bakar, Kak Rosid. Hari ini saya ingin berkongsi berkenaan satu produk yang paling saya suka, iaitu Amway SA8 Premium Concentrated Laundry Detergent yang merupakan sabun cucian baju yang berbentuk serbuk. Sabun ni datang dalam 2 packaging, iaitu 1 kg dan juga 3 kg. Kalau 1 kg, harga ABO adalah RM34.30. Retail price RM42.90. Manakala kalau yang 3 kg, harga ABO price RM92.50. Retail price RM115.60. Okey, apa yang saya suka sangat tentang sabun ni? Sabun cucian baju, fungsi dia memang tak lari lah, memang untuk mencuci baju. Tetapi pertama, kerana sabun ni merupakan formula yang sangat pekat. Maksud dia, kita guna sikit tapi dia punya kesan sangat powerful, sangat berteknologi tinggi. Kita boleh bacalah label dia dekat belakang ni, berapa scoop yang perlu kita guna. Tapi pengalaman saya sendiri, saya menggunakan sabun ni sejak 27 hari bulan 8 2020. 27 hari bulan 8 dan masih ada separuh lagi. Ni dah lebih kurang 2 bulan. 2 bulan menggunakan separuh. So kita insya-Allah boleh mencecah sehingga 4 bulan untuk 1 kg sabun. Saya 4 orang je dalam rumah saya, suami dan 2 anak, dan average basuh baju ni seminggu 3 kali. Mesin 9 kg, saya menggunakan 4 scoop sabun. Kalau kita buat calculation yang paling ringkas sebenarnya, dengan harga RM34.30 selama 4 bulan, sebulan hanya jatuh RM8.60 sahaja. Itu kalau sebulan. Tapi kalau kita kira setiap kali cucian tu bahagi dengan 12 kali cucian selama 1 bulan ni, sebenarnya setiap kali saya mencuci hanya menggunakan sebanyak 71 sen sahaja. Jimat ke jimat? Untung ke untung? Sebab kedua, kenapa saya suka sangat sabun ni? Sebab sabun ni tidak akan merengsekkan kulit kita. So dia sesuai sangat untuk baby dan untuk kulit-kulit yang sensitif. Kebanyakan sabun di luar sana yang pernah saya guna, sabun, especially sabun serbuk lah, bila kita pegang, terpegang dengan tangan, kita akan rasa macam tak selesa, rasa gatal, rasa macam pedih dan panas. Okey, kerana sabun SA8 Premium ni telah dilabelkan sebagai safer choice dan juga bioquest formula. Bioquest formula ni merupakan formula daripada bahan-bahan bio yang sangat aktif seperti kelapa, buah-buahan citrus dan mineral, dan telah diuji secara klinikal. Sabun ni tidak akan meninggalkan kesan-kesan debu sabun melekat dekat baju kita, especially baju yang berkala gelap lah, warna hitam, yang berwarna gelap. Kebiasaannya kalau menggunakan sabun-sabun yang lain, serbuk sabun ni dia akan melekat dekat baju. Tapi kalau dengan sabun ni, insya-Allah memang tak. So far sepanjang saya guna, tak pernah lagi nampak yang bertapuk-tapuk lah dekat baju saya bila menggunakan sabun ni. Ini adalah kerana sabun ni menggunakan teknik exploding crystal. Sabun ni kurang berbuih dan senang dibilas. Betul, dia memang bukan berbuih yang berbanyak-banyak. Kalau berbuih yang berbanyak-banyak berbuih itu, kita akan menggunakan banyak air untuk bilas kan. Kalau kita punya mesin basuh tu setakat 2 kali, 3 kali je tukar air, saya rasa memang tak akan terbilas punyalah buih-buih yang banyak tu. Tapi dengan sabun ni, oleh kerana dia memang kurang berbuih, so sangat jimat air dan jimat tenaga. Dapat disangka lagi bahawa sabun ni memang sangat-sangat bagus, mempunyai banyak kelebihan.
Selain daripada yang saya sebutkan tadi, sabun ni juga akan menjaga mesin basuh kita supaya tak mudah berkarat, menanggalkan kotoran bergris dan berminyak, kerana tindakan membersih yang sangat berkualiti tinggi. Tapi saya ulang lagi, tapi kenapa sebenarnya sebab utama saya suka sangat sabun ni berbanding dengan sabun-sabun lain adalah kerana air daripada bilasan sabun ni boleh digunakan untuk menjadi baja bunga-bunga saya. Itu yang paling saya suka, bunga-bunga tanaman saya dekat rumah. Ini tak tipu tau, saya sendiri memang cuba. Saya nak tengok betul tak orang claim kan, orang claim bagus sabun ni, boleh jadi baja. Jadi saya cuba, memang terbukti saya memang tak tipu. Saya boleh tunjukkan gambar-gambar pokok-pokok saya yang saya telah menggunakan air daripada basuhan baju ni. Satu contoh yang saya buat sendiri dekat rumah. Ni dia. Pokok ni saya tanam. Tak, saya bukan tanam pun. Saya rendam dengan air dan letak di dalam toilet. Ni kan dah viral kan, letak tanaman indoor semua kan. Tapi apa masalah saya adalah bila kita isi air biasa, jentik-jentik naik tau. Tak payah lama lah, 3-4 hari dia naik dah jentik-jentik kan. Tu tak bagus. Tapi apa yang saya buat, saya isi sikit sabun ni. Isi sikit. Okey, ni saya tunjuk ini dah lebih kurang 3 minggu saya tak salin air dia. Memang purposely saya tak salin air sebab saya nak tunjuk. Memang jentik-jentik pun tak hidup, tapi pokok ni elok, cantik, segar je. Untung kan. Yang terakhir sekali saya nak share adalah sabun ni sangat user friendly. Kenapa tau? Sebab telah direka khas dengan skup yang boleh menjadi penyepit. Saya tak pernah jumpa tau, selama ni saya beli sabun dekat luar sana, saya tak pernah jumpa yang kita boleh menggunakan skup sabun tu untuk menjadi penyepit macam ni kan. So tak adalah kita risau dia akan tumpah ataupun kita nak tukar dalam bekas lain, dalam kotak dia. Tak perlulah kita nak tukar dalam bekas-bekas yang lain. So akhir kata daripada saya sebagai penutup, saya memang sangat jatuh cinta dengan sabun ni. Selain daripada fungsi-fungsi sabun seperti yang saya telah terangkan tadi, saya jatuh cinta kerana boleh menjadi baja untuk saya punya pokok-pokok dan tanaman-tanaman saya. Okey, sekian sahaja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum.